Fun time with me. Ya. Yang manakah huruf the? Pintar. Yang manakah huruf sa? Luar biasa. Yang manakah huruf the? Yang manakah huruf ha? Luar biasa. Yang manakah huruf the? Pintar. Yang manakah huruf ta? Bagus. Yang manakah huruf de? Bagus. Yang manakah huruf the? Hebat. Yang manakah huruf ta? Luar biasa. Yang manakah huruf sa? Pintar. Yang manakah huruf alif? Pintar. Yang manakah huruf sa? Bagus. Yang manakah huruf jim? Bagus. Yang manakah huruf de? Bagus. Yang manakah huruf alif? Bagus. Yang manakah huruf jim? Luar biasa. Yang manakah huruf ho? Luar biasa. Yang manakah huruf ha? Pintar. Yang manakah huruf sa? Pintar. Yang manakah huruf alif? Hebat. Hebat. Yang manakah huruf ha? Hebat. Yang manakah huruf mim? Hebat. Yang manakah huruf rin? Bagus. Yang manakah huruf ha? Pintar. Yang manakah huruf rin? Hebat. Yang manakah huruf ya? Luar biasa. Yang manakah huruf wow? Bagus. Yang manakah huruf rin? Luar biasa. Yang manakah huruf ha? Bagus. Yang manakah huruf lam? Hebat. Yang manakah huruf kaf? Hebat. Yang manakah huruf nun? Pintar. Yang manakah huruf kof? Hebat. Yang manakah huruf mim? Luar biasa. Yang manakah huruf rin? Pintar. Yang manakah huruf lam? Pintar. Yang manakah huruf mim? Hebat. Yang manakah huruf kof? Hebat. Yang manakah huruf mim? Pintar. Huruf ain? Pintar. Yang manakah huruf zo? Luar biasa. Yang manakah huruf ain? Pintar. Yang manakah huruf zo? Bagus. Yang manakah huruf z? Luar biasa. Yang manakah huruf to? Bagus. Yang manakah huruf z? Hebat. Yang manakah huruf ain? Bagus. Yang manakah huruf zo? Bagus. Yang manakah huruf zot? Hebat. Yang manakah huruf sok? Hebat. Yang manakah huruf shin? Luar biasa. Yang manakah huruf zo? Luar biasa. Yang manakah huruf ain? Pintar. Yang manakah huruf
Sok. Bagus. Yang manakah huruf? To. Pintar. Yang manakah huruf? Sok. Pintar. Yang manakah huruf? Ro. Luar biasa. Yang manakah huruf? To. Bagus. Yang manakah huruf? Z. Bagus. Sampai jumpa lagi.